Mengenai penghantaran pulang pelajar IPT, daripada sejak daripada 27 April 2020 sehingga ke hari ini, KPT ataupun Kementerian Pengajian Tinggi telah pun menghantar pulang seramai 53,785 pelajar IPT yang berada di kampus ke pangkuan keluarga masing-masing. Semalam, seperti yang saya janjikan, bahawa kita awalkan proses penghantaran pulang. Mula-mula ditetapkan 28, kita awalkan kepada 26. Jadi semalam 26 hari bulan, KPT telah menghantar pulang seramai 1,144 pelajar melalui 4 penerbangan dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu. Ini mampu untuk kita selesaikan isu yang berkaitan dengan pelajar-pelajar kita dari Sabah yang masih lagi tidak pulang ke kampung halaman masing-masing. Hari ini juga seramai 584 pelajar akan dihantar pulang ke kampung halaman masing-masing melalui 2 penerbangan, iaitu dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu. Jadi sudah ada 6 penerbangan lah ke Kota Kinabalu semalam dan hari ini untuk menghantar pulang pelajar-pelajar daripada Kota Kinabalu.